بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد مسلمين dan مسلمات para penonton sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla di atas nikmat yang tidak terhingga nikmatul iman wal Islam nikmatul ijadi wal inam nikmat yang besar Allah anugerahkan iaitu nikmat iman dan Islam. Nikmat Allah Taala wujudkan kita ke dunia ini dan diberi segala nikmat anugerah yang tidak terhingga. Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir juzuk yang ke-29 surah al-jin. Surah Jin dari sudut susunannya surah yang ke-6 dalam juzuk ini, surah yang ke-72 dari awal Quran. Alhamdulillah para jemaah sekalian kita eh, sambung bacaan kita pada kali ini bermula dari ayat yang ke-16. Ayat yang ke-16 sehingga ke akhir surah. InsyaAllah. Buka Quran, buka mushaf, kita baca dulu. Kemudian kita terjemahkan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وان لو استقاموا على الطريقه لاسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قُل إِنَّمَا أَدْعُو رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا قُلْ إِنِّي لَا أَمْلِكُ لَكُمْ ضَرًّا وَلَا رَشَدًا سورة الجن آية 16 wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la asqiinahu ma anghadaqa ayat ini permulaan wahyu yang menceritakan tentang balasan orang-orang yang baik yang istiqamah di mana ayat 15 dan ke bawah yang dalam sirian lepas itu Allah SWT ceritakan daripada kata-kata jin. Jin menerima Islam dan dia juga berdakwah. Jin menerima Islam dan juga berdakwah. Ada orang, dia kata, Ustaz, kita kena kempen lagi kuat biar jin ramai masuk Islam. Saya kata, saya tak nak cakap apa sebab saya tak nampak dia dan kita pun tak nak kawan dengan dia. Cuma dalam majlis ilmu ni kalau jin datang, kita kata, hey jin, nak berdakwahlah kamu kepada bangsa kamu kepada kaum kamu dengan aktif untuk menyelamatkan mereka daripada azab sebagai perintah Allah dalam Al-Quran surah Az-Zariah ayat 56. Wa ma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu tujuan penciptaan jin dan manusia supaya abdikan diri kepada Allah. Maka dalam ayat ini macam jawapan kepada ayat yang lepas kalau kamu sudah beriman kamu sudah minta perlindungan dengan Allah azza wajalla bukan dengan jin bukan dengan makhluk-makhluk dengan hatu jemalang tidak dan jin juga cerita tentang ada di kalangan mereka muslimu aimaminnal qasitun kita dah bincang tentang perbezaan antara qist dengan qast qasitun dengan muqsitun kan maka Allah jawab di sini wa allawistaqamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwahyukan menerangkan lagi dan bahawa sesungguhnya kalau mereka yakni manusia dan jin jadi ayat kita ni dua sekali kembar manusia dengan jin manusia dengan jin itu berjalan betul istiqamah digi atas jalan Islam sudah tentu kami akan memberikan mereka sebab-sebab sebab-sebab pembawa kemewahan terutama menurunkan hujan lebat hujan rahmat kepada mereka. Jadi ini ini di antara janji yang telah disebut oleh Allah Azza wa Jalla siapa dia jaga imannya, siapa dia uh, istiqamah di atas landasan yang benar, maka Allah Taala beri pulangan awal iaitu lah nikmat hidup di dunia. Dalam uh, kisah yang lepas dalam surah Nabi Nuh, surah Nuh AS, kan dakwah dia, Nabi Nuh offer tawaran. Allah Ta'ala beri kepada kamu apa ni rahmat dan Allah Ta'ala juga dengan istighfar turunnya hujan. Maknanya dua-dua kita dapat. Sebagaimana Allah Ta'ala anjurkan supaya kita berdoa, Rabbana atina fid dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah Jangan minta dunia saja. Dan jangan pula kita duduk atas dia minta akhirat saja. Penat juga kita kan. Maka dua-dua kita kena minta. Baik. Alat tariqati istiqamah di atas landasan yang benar. At-tariqah di sini. Kata di ulama tafsir. Iaitu al-islam wal-iman. Itu yang ditafsirkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas. Tariqah di sini bukan tarekat-tarekat tu. Tarekat-tarekat yang ada tu mari kemudian. Kemudian payah nak kenal pasti ada yang betul dan ada yang macam-macam pengakuan. Maka yang kita nak at-tariqah di sini iaitu lah tariqatul Islam wal iman, tariqati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maknanya mengikut sunnah Nabi. Artinya kalaulah manusia itu istiqamah di atas Islam dan iman yang benar yang jitu la saqahum ma an ghadaqa nasaya Allah Ta'ala akan curahkan mereka air-air yang banyak. Mana air di sini dengan mana al-ghadak di mana al-kathiru tayyib. Hujan lebat, hujan yang menumbuhkan bumi-bumi, hujan yang menyuburkan tanam-tanaman, bukan hujan untuk banjir yang menenggelamkan. Ada dua. Kita ni waktu kemarau, kita doa minta hujan. Bila mari hujan, kita doa minta kemarau. Itulah hidup manusia. Tetapi yang kita nak doanya, hujan rahmat. Hujan yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Yang menyuburkan tanaman. Yang me, apa ni, menyejukkan udara. Bukan hujan yang menenggelamkan, yang meruntuhkan dan yang merusakkan. Kan dalam doa tu uh, La apa ni suqya rahmatin la azabin wala hadmin wala gharaqin dalam doa salat istisqa yang di yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita minta jauh daripada hujan bala. Kita hari ini para jemaah sekalian muhasabah kita dengan hujan sikit. Hujan tempat kita ni banyak ke sikit? Banyak sekali turun lebat masya-Allah tabarakallah. Bergoyang kita sekali turun. Tapi sedar-sedar tidur ataupun kita duduk tengah jalan raya hujan lebat balik-balik rumah buka paip tak ada air. Kita kata maknanya hujan itu sama ada dia rahmat ataupun ujian kepada kita. Nak balik rumah dah lah, jalan jam dengan sebab hujan. Ada tempat-tempat ada, uh, yang rendah sudah ditenggelami air. Bahkan kereta juga hanyut. Balik rumah tak ada air. Yang kita nak hari ini pada Jumaat Sekedian, hujan rahmat. Hujan ada air di luar rumah, ada air di dalam rumah kita, insyaAllah. Maka, al-ghadaqa dengan makna al-kathiru tayyib. Maksud di sini bukan air sahaja, ma'an ghadaka maknanya banyak lagi nikmat-nikmat lain, kebajikan-kebajikan yang lain. Cuma dia sebut air sebab air menjadi sumber kepada kehidupan. Ya, wa minal ma' kulli syai'in hayy. Allah sebut dalam Quran wa minal ma' kulli syai'in hayy. Allah kata aku jadikan daripada air itu air perkara-perkaranya hidup ni mari daripada air. Termasuklah kita nak boleh hidup ni mari daripada air, dipanggil air mani, kan? Kemudian makanan kita juga bersumber daripada air, air turun hujan, hujan menumbuhkan tanaman subur, mari lembu makan, kita makan daging dia, kita minum susu dia. Itu dia panggil sumbernya mari daripada air. Masya-Allah, itu dia panggil sumber. Karena itulah dia sebut di sini ma'an ghadaqa, air yang banyak, maknanya kebajikan air al-katsirut tayyib ataupun al khairul kathir kebajikan kebajikan yang banyak di uh, diibaratkan dengan air istiqamah al ala tariqati iaitu kita beriltizam dengan hukum-hukum dan adab-adab maknanya hukumnya halal haramnya sakum ada istiadat menghormati orang tua uh, sayang kepada ibu bapa kan sayang kepada anak-anak, sayang kepada itu dia panggil apa ni hidup dalam suasana dalam masyarakat yang harmoni itu semua tu perlu. Kalau tidak macam mana kita nak hidup dalam masyarakat? Sebagaimana kata di ulama ijtima'i al-al insan madaniyun bi tab'ihi. Manusia itu madani secara semula jadi. Mana dia tak boleh duduk seorang, dia mesti ada kawan, mesti ada guru, mesti ada duduk ramai-ramai kan? Jadi ada istiqamah juga dari sudut perhubungan manusia hamba dengan Allah Taala dengan solatnya, dengan doanya, dengan tasbihnya, dengan macam-macam uh, itu dia panggil dari sudut ibadatnya dan di sudut istimainya semua kita kena berhubung dengan Allah Azza wa Jalla. Maka kata di para ulama wa uh, wal allahu istaqam ini bukan lagi daripada uh, apa ni kata-kata jin. Dia bermula daripada Uh, tidak lagi hikayat daripada jin. Semua tu hak hak jin semalam pun termasuk dalam Quran dalam kalam Rabbina tapi dari sudut orang panggil peluk ceritanya setakat 15 tu itu, itu kal kalam, jin. Baiklah para jemaah sekalian ada maknanya kalau orang ni istiqamah di atas landasan yang benar di atas jalan yang diridai oleh Allah Taala Allah Taala akan luaskan rezeki. Wa zahaba jam'u minal mufassirin. Ini tafsir yang kedua. Huraian yang kedua. Sebahagian ulama tafsir kata, maksud dia nya, kalaulah puak kape tu. Oh, ha, kape ada istiqamah juga. Ya. Istiqamah di atas syirik dia. Istiqamah di atas landasan dia. Di atas ajaran-ajaran uh, sesak mereka. Kan? Wa asarru alaihi. Walaupun begitu, Allah SWT akan curahkan ke atas mereka hujan-hujan sebagai apa? Fitnatan sebagai ujian kepada mereka. Bila dia, dia lagi kape, contohnya dia buat kebun, setiap pintu masuk kebun ada tokong. syirik kan? Tapi kebun dia subur. Masya Allah, Kita orang Islam buat kebun, ada surau kat situ. Gantung Quran lagi, tapi kebun kita tak apa, tak apa ta segar. Adakah kita kata tidak rahmat? Kita kata jangan. Banding sebab Allah Ta'ala bagi rezeki kepada mereka. Fitnatan lahum. Ini tafsir daripada Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi wa bin al Qutaibah. Dan sebagai ulama tafsir kata, maknanya, kalaulah orang Islam itu istiqamah, Allah Ta'ala beri pada rahmat pada mereka. Kalau orang kapi istiqamah dengan agama mereka, tak ber, orang kata tak berdegih, tak berganjak mereka. Da'wah malilah lapor, pendakwah antarabangsa ke, pendakwah peringkat negeri, peringkat kampung, tak bergoyang dia. Tak bergerak, setapak. Kapi istiqamah situlah. Mereka juga dapat rezeki. Tapi rezeki itu adalah merupakan fitnah ujian kepada mereka maka ada sebagai ulama tafsir kata dua-dua lah orang mukminnya ujian Allah Taala Nabi orang kafir pula menjadi fitnah kepada mereka seolah-olah macamlah dia ni mendapat restu daripada Allah kerana itu pada jemaah sekalian saya tak suka post gambar-gambar bila berlaku tsunami ke berlaku banjir kita dok post gambar masjid kita tak tenggelam kita kata ini salah satu daripada tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Tak ada masalah, itu betul. Tapi kalau kata inilah satu-satunya contoh Islam ni benar, kita kata sukar. Sebab waktu berlaku banjir di kawasan Buddha, uh, dia punya ketik untuk cari, tak untuh. Adakah dia kita nak kata, ah ini menunjukkan betul juga, itu bahaya. Cuma kita boleh kata, Alhamdulillah di antara rahmat Allah Ta'ala, masjid. Ha. Nak kata, nak jadikan dia hujah yang mantap untuk ni tidak boleh sebab nanti orang orang agama lain bila tempat apa ni ibadat dia tak runtuh dia juga menggunakan hujah yang sama kita kata ini bahaya baiklah Allahu akbar di antara hikmah Allah SWT ni atas dunia ni ada orang baik ada orang tak baik ada orang mukmin ada orang kafir itu saat, sudah, sudah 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 terjadi kita bagi kepada uh, ayat yang ke-17 Allah kata apa aku beri ma'an radaka untuk apa linaf Pemberian yang demikian untuk kami menguji dan menzahirkan bawaan dan keadaan mereka dalam menikmati apa yang kami berikan itu. Adakah mereka bersyukur dan tetap betul menurut Islam? Jadi kalau dia syukur, Alhamdulillah ini di antara nikmat. Kalau dia terus dengan kufur ya, istiqamah dengan kufur dia, itu nikmat maknanya harta Tuhan bumi itu menyusahkan dia. Dia tak boleh nak tidur banyak, dia terpaksa kena bekerja keras atas dunia, tapi di akhirat tak ada apa. -apa. Dalam siri pengembaraan ke akhirat malam, ana dah cerita tentang uh, bagaimana dengan kebajikan yang dibuat oleh orang kafir. Tanda tuan-tuan, ataupun tengok dalam rakaman kita. Kebajikan yang dibuat oleh orang kafir, Allah Taala balas kepada dia atas dunia dia beri nikmat bagi senang bagi tu bagi projek ni sebab di akhirat pahala yang mereka buat atas dunia di akhirat habaan mansurah menjadi seperti debu yang berterbangan atau kasarabin seperti aling-aling uh, bahasa kita lama kata aling-aling bahasa kita baru kata patamorgana nampak ada girkat tak ada dia tengok kebajikan dia buat sedekah dia NGO dia yang buat Bak cariti sana sini. Tapi sarap bila pergi ambil pahala, tak ada. Allah al-Musta'an. Maka ayat ini Tuhan kata, li naftinahum fi sebagai ujian Allah Ta'ala. Maksudnya bagi orang istiqamah, orang Islam, kalau dapat nikmat itu ujian. Bagi orang kapi juga ujian kepada mereka, sebab itu dia panggil istidraj. Menyebabkan mereka mas lagi-lagi-lagi-lagi seolah-olah dia mendapat restu daripada Allah Azza wajalla. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا Dan, ingatlah. Tengok, Allah Ta'ala peringat kita. Ingatlah sesiapa yang berpaling dari mengingati Tuhannya. Siapa dia lari, tak mau ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Apa jadi? Uh, tidak bersyukur, yang tidak beriman dan tidak tetap di atas jalan Islam maka Allah Ta'ala akan memasukkannya ke dalam azab yang memuncak beratnya. Azaban so'ada. Allahu Akbar. As-so'ada ay al-azabul mutazayidul mutasaid. Mana azab yang bertambah-tambah, yang bertingkat-tingkat. Nas'alullah assalamata afiyah Kata di para ulama, termasuk azab dunia. Orang-orang yang buka Islam di atas dunia ni bila berlawan Islam, dia mereka kalah. Sebab itulah ramai ulama tafsir buat, buat Uh, contoh yang simple a iaitulah sebagaimana Abu Jahal lawan Nabi dia mati dalam peperangan Badar dan geng-geng dia maka Allah Taala akan masukkannya dalam azab azaban saada azab yang berat tengok uh, yang memuncak beratnya azaban saada tengok nota di bawah 1791 limpahan nikmat dari Tuhan yang Maha pemurah kepada seseorang mewajibkan orang itu melipat gandakan ibadat dan syukurnya. Kerana tiap-tiap satu nikmat yang datang kepada manusia berkendakan orang itu bersyukur kepada Allah yang mengurniakannya. Kita ingatlah. Kan? Ana ada sebut banyak kali syukur itu menjadi dua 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 sebab. Tanda. Orang Arab dalam bahasa Arab kata syukur jalibun hafizun wajalibun. Hafizun wa jalib. Syukur itu menjaga nikmat yang sedia ada supaya tidak hilang. Jalibun dan menarik rezeki lain untuk datang. Dengan syukur. Bisyukri tadumun ni'am. Dengan syukur berkekalan nikmat itu insya Allah. Maka, uh, mewajibkan orang itu, nimpah nikmat dari Tuhan yang maha murah kepada seorang, mewajibkan orang itu, melipat gandakan ibadat dan syukurnya. Ha. Eh, yes, saya buat kenduri ke syukur ya Ustaz. Boleh projek baru ni. Kenduri ke syukur ya, penuh dengan majlis maksiat. Itu bukan syukur, itu kupu nikmat nama dia. Syukur ni maknanya kita buat yang Allah Ta'ala reda. Kerana tiap-tiap satu nikmat yang datang kepada manusia berkendakkan orang itu bersyukur kepada yang mengurniakannya. Kalau tidak, nikmat itu akan menjadi bala bencana naudzubillah dia dua ya kita ni nikmat jadi bala bencana kalau kita tak ikut peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah azza wajalla kemudian kita berpindah kepada ayat 18 وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada dan bahawa sesungguhnya masjid-masjid itu untuk ibadat kepada Allah semata-mata maka janganlah kamu seru dan sembah sesiapa pun bersama-sama Allah. Ha. jadi ayat ini khitabun linnasi kullihim Allah Ta'ala tujukan ayat ini kepada semua manusia, manusianya dan jinnya. Bahawa masjid itu rumah Allah, tempat kita melakukan salat, tempat kita melakukan ibadat, tempat kita melakukan perkara-perkara yang baik, tempat majlis ilmu, kan? Maka fa'ala fala ma ma'allahi ahada, jangan kamu buat syirik terhadap Allah Taala di situ. Ini para jemaah sekalian. Arahan supaya membersihkan rumah Allah Taala, masjid wa annal masajidalillah. Mari untuk rekod supaya orang-orangnya tahu masjid di Malaysia dan juga di dalam dunia bermula 18 hari bulan Mas 2020 dan bermulanya Jumaat 20 hari bulan Mas 2020 satu kawalan dipanggil PKP telah diperkenalkan kerana negara ataupun dunia telah dilanda satu pandemik dia panggil wabak penyakit corona Masjid ditutup. Allahul Musta'an. Kecuali kepada beberapa orang untuk hidupkan masjid. Jangan sampai tak ada azan. Dan sudah 11 atau 12 ataupun 10 kali yang total downnya. Masjid tidak ada solat Jumaat. Masya Allah. Tabarakallah. Kita mengatakan Corona mari masjid ditutup. Ini semua adalah merupakan peringatan daripada Allah Azza wa Jalla. Hei orang yang cintakan masjid. Wahai orang yang beriman dengan sebab bencana yang aku uji kamu itu pun semua hasil daripada kelemahan kita. Kelemahan kita nak menutup tempat-tempat maksiat, kelemahan kita nak menghalang perkara yang tidak baik, maka Allah hantar mari corona, corona telah menutupkan tempat-tempat maksiat. Kelak malam tidak ada kelak judi, tidak ada kelak tu tidak ada orang-orang yang dulunya tak mau tutup aurat hari ni habis tutup aurat bertoping lagi. Waktu aku suruh waktu sihat wal afiat tak mau buat tapi sekarang ni buat. Ini pada Jumaat sekian Sehinggalah Jumaat yang lepas 5 hari bulan 6 2020 barulah kita dapat solat Jumaat dengan bilangan cukup mengikut mazhab Syafi'i 40 orang dan insyaAllah lepas pada ni lebih ramai. Maka kita balik. Adakah kita nak kata Orang ni menyekat waman azlam. Ada setengah orang baca ayat ni. Waman azlamu mimman mana'a masajid Allah. Dia kata siapa kau lebih zalim daripada orang yang menyekat masjid. Kita kata kita bukan sekat masjid. Kita nak sekat covid mari. Tapi oleh kerana covid tu berlalu ke manusia. Maka terhalanglah dia. Semua ni hasil daripada dosa kita. Banyaklah istighfar. Banyaklah taubat. Banyaklah munajat orang, -orang ta'ala. Supaya hilang covid ini. Dan kita dapat kembali ke masjid dengan aman damai. InsyaAllah. Yang penting. Dalam ayat ini wa annal masajida lillah masjid-masjid itu dibina untuk Allah maka jangan kamu buat syirik dalam masjid pergi dalam masjid pergi baca dengan doa-doa ataupun benda-benda yang boleh membawa kepada syirik Allah Taala maka jangan sekali-kali. Kita jaga semua. Sama ada melalui perbuatan ataupun melalui perkataan. Ini kadang-kadang kita berlagu, kita baca-baca syair-syair, tapi dalam syair itu ada unsur-unsur yang tidak baik. Maka hati-hati. Bukan semua syair itu baik. Ada yang mengandungi unsur gulu. Sama ada melampau dalam perkara-perkara akidah. Ataupun melampau dalam uh, kedudukan Nabi SAW. Baiklah para jemaah sekalian. Itu uh, ayat ini turun awal kepada Nabi SAW. Maka puak-puak Nabi. Nabi seorang dia yang duduk solat di masjid. Hak lain itu kape. Dalam Miku Alis Jarah kata dalam rekodnya sekeliling Kaabah ada 360 ketul berhala, toko berhala. Ha. Berhala ada 360 keliling Kaabah, masya-Allah. Sebagaimana dalam hadis Ibnu Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Baik. Ada tafsir yang kedua. Tulis. Ini jarang diterjemah oleh orang. Wa annal masajida ai aqda as-sujud. Ada orang terjemah wa annal masajida sesungguhnya anggota-anggota sujud. Hmm. Ada sebuah tafsir masyhur dulu. Arwah bapak saya ini rahimahullah dia baca tafsir ini uh, ketika apa ini uh, mengajar tafsir dan juga ketika tadarus Ramadan dia panggil tafsir al-furqan yang diterjemahkan oleh A e. Hasan. Bahasa Jawi A e, itu dia tulis alif ya. Jadi ada setengah ustaz kita ni dia tak baca A e, dia panggil ayah Hasan uh, ayuh hasan oh tafsir ayuh hasan kata tidak tidak ayuh tu a eh. sebab terjemahan rumi dia a eh. dia tulis a eh. a eh hasan ni terjemahan al furqan yang diterbit oleh pustaka aman press eh, di kota baru tapi tapi sekarang ni terhenti sebab masalah uh, quranul majid apa benda dia punya istilah yang pentingnya dalam tafsir ni dia terjemah aqda as sujud ha yang saya nak sebutnya jadi orang terkejut eh ada. ada seorang kawan saya imam Uh, dia panggil dia kata ayah hasan punya tafsir dia tulis kat dinding masjid sesungguhnya anggota-anggota sujud jadi orang marah kita kata lah ada sebahagian ulama tafsir kata ada juga makna dia wa annal masajida ai aqda as-sujud anggota-anggota sujud kamu ini dahinya dua tangannya apa ni yang kita sujud ini la tasjudu illa lillah jangan kamu sujud kecuali kepada Allah azza wajalla kerana itu Nabi SAW telah bersabda, Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Tempat yang paling hampir seorang hamba dengan Tuhannya, bila wa huwa sajid, ketika dia sujud. Ha, ini hadis. Hadis ini dalam dalam Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi kita kena ingatlah anggota sujud kita ni jangan sujud pada orang lain. Karena itu bahaya Karena kita nak hormat sangat ke guru kita ni sujud sampai uh, Lutut untuk lah, kita kata hormat tu ada. Uh, Imam Nawawi tulis uh, kitab Masalah Al-Qiyam bangun men berdiri kepada menghormati itu ada tapi jangan sampai mereka sujud sujud itu untuk Allah wa annal masajida lillah. Jangan sujud. Baik. Fala tad'u ma Jangan ahada ay la tasjudu li kata. Jangan kamu sujud Ada kata Dengan makna Jangan kamu seru. Ada kata terlepas kata. Jangan kamu seru. Ada kata kata. Jangan sujud lain daripada Allah Seperti ayat Jangan kamu seru. Ada kata terlepas kata. Jangan kamu seru. Ada kata terlepas kata. Jangan kamu seru. Ada kata terlepas kata. Jangan kamu seru. Ada Al-ibadah. Jangan kamu buat ibadah. Mana ibadah itu seperti ad-do'a. Ad-do'a huwal ibadah. Doa itu sendiri ibadah. Maka jangan kita doa kecuali minta dengan Allah. Hei, saya mari kat kubur wali besar ni pun. Kita minta dengan Allah. Cuma lalu ikut dia. Via, via. Transit lah. Kita tak ada no via. Yang kita adanya minta dengan Allah Ta'ala supaya tak ayah minta. Kita minta apa dengan Tok ayah dia sendiri pun sudah meninggal, sudah mati. Kan? Maka arahan ini wa annal masajida sama ada kita sujud masjid itu sendiri sebagai tempat ibadat ataupun anggota sujud kita ataupun dia panggil al sujud di sini dengan makna al ibadatu maka ibadat itu semua sekali. Doa kita uh, solat kita itu semua ibadat jangan kita buat lain untuk lain daripada Allah azza wajalla. Baik, kita berpindah kepada ayat 19. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا dan bahawa sesungguhnya tetap kalah Al hamba Allah Ta'ala. Ha, jadi Allah Ta'ala naikkan derajat dia, dia tak sebut nama. Sini dia sebut Abdullah. Maksud dia sini siapa Abdullah itu? Iaitulah Sayyiduna Muhammadun Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Ta'ala pilih dia. Dalam ayat ini Tuhan sebut abdu, Abdullah. Dalam suratul Isra Tuhan kata abdihi bi abdihi hambanya Allahu akbar. Sini dia sebut hamba Allah, di situ hamba dia. Maka bila tatkala hamba Allah iaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiri beribadat kepadanya, mereka hampir-hampir menindih satu sama lain mengerumuninya. Ha, oh, siapa dia di sini? Ha, tengok dalam nota kita, nota tafsir pimpinnya kata, yakni golongan jin yang mendengar Nabi SAW baca Quran dalam solatnya, mereka mengurumuninya beramai-ramai kerana takjub melihatnya beribadat, mendengarnya membaca Al-Quran dan menyaksikan cara sahabat-sahabat baginda mengikuti di belakangnya. Ha, jadi ada ada kata, Yakunu alihi libadah di sini berkerumung. Maknanya mari liko nabi sallallahu alaihi wasallam ada kata itu tafsiran kita ni sebab dalam cerita jin sebagaimana kisah yang disebut oleh uh, apa dia ni uh, Abu Ibnu Masud Ibnu Masud fi lailatul jin malam nabi kita jumpa dengan jin tu Ibnu Mas'ud kata dalam cerita dia panjang. Eh, saya dah tunjukkan kitab kepada tuan-tuan ni. Ada yang dah baca kitab ni? Alamul Jin ni. Sudah baca? Eh, Nana dah bagi dan link di link uh, PDF-nya kitab ni ada. Wallahu alam. Jangan tanya-tanya fatwa tentang PDF ni, tanya mufti. Tapi bila kita orang dah sebar kita kita baca. Alamul Jin. Ibnu Mas'ud kata pada fi lailatil jin. Ha pada malam pertemuan nabi sallallahu alaihi wasallam dengan jin siapa sini nabi buat garisan bolak ibinu masuk muduan ni jangan keluar libada keluar kamu kena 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 nyek kaji jin ramai malam ni mari nabi buat garisan ada orang tanya ustaz nabi baca apa saya kata kalau nak belajar kena bawa penggerah dulu mari jumpa saya senyap-senyap mai ikut ulamamanya ni rugi kita kan gorah ya ustaz <tuh>. Tidak ada riwayat Nabi kita baca. Yang penting Nabi buat garisan di suri Ibn Masud sini. Nabi Ibn Masud kata, aku duduk tengok macam-macam jin mari pelek. Ada yang kepala macam kambing. Ada yang betisnya. Peliklah cerita dia. Mana jin itu berkerumun Nabi. Nak dengar, nak duduk dekat dengan Nabi SAW bila Nabi baca Quran. Sekali lagi tuan-tuan, kita kena challenge ke jin Ingat tak dalam Nabi kita baca surah Ar-Rahman, Jin jawab. Kan? Fabi ayi ala rabbikum atukazziban jin pun jawab tak ada tidak ada nikmat yang kami dustakan bila nabi baca kepada orang orang senyap nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu jin lebih baik daripada puak umum ha. sekali lagi dalam ayat ini jin cabar kita challenge manusia Allah kata apa dalam ayat ini kan lamma qama abdullah yad'uhu kadu yakun ali bila nabi kita baca Quran jin berkomong mari dekat Eh, hey, saya nak tanya tuan-tuan. Puan-puan biarlah duduk belakang. Waktu ada kuliah. Sewaktu ada tazkirah. Berapa ramai duduk depan ustaz? Kepaling jauh tiang yang ada dalam masjid, wujudnya manusia di sana. Ini Kita dengan jin, baik jin. Jin mahu duduk dekat dengan Nabi SAW. Waktu pengalaman saya belajar di Madinah, di Masjid Nabawi Syarif kuliah lepas maghrib ke lepas asar, Masya Allah, pukul 6.30 orang mari dah letak rahar dia, letak kitab dia. Maknanya nak duduk dekat dengan guru. Tapi kita hari ni, Masya Allah, Tabarakallah, kena panggil mari dekat. Tamu-tamu masjid besar, penceramah mari jauh, orang tak, orang tak ramai. Imam rayu, saya rayu, pengurusi masjid rayu, tuan-tuannya duduk jauh mari dekat, malu kita dengan Ustaz. Hmm, kesok dua tiga langkah pakai berhenti setu. Sayang nak tinggal tiang dia. Jin yakununa alihi libada berkerumun mari dekat. Marilah kita belajar dengan jin dalam tajuk ini. Satu lagi cerita jin yang tak habis. Nak jin mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata lepas pada habis kuliah jin tanya, "Ya Rasulullah, tak ada ke rezeki makan-makan?" Ha. Allahu akbar. Nabi kita sallallahu bersabda, "Semua tulang-tulang yang disembelih, maknanya lembu ke unta ke yang disembelih dengan nama Allah, tulang-tulang itu adalah rezeki kamu. Maka Nabi SAW beritahu kepada para sahabat, jangan istinjak dengan tulang, fa'innahu ta'amu ikhwanikum minal jin, kerana itu makanan saudara kamu dari kalangan jin. Jadi, saya pun bergurau, kata kalau buat sup tulang itu, janganlah kikih, habis, tinggallah sikit kemembo kita nak makan, jin. Kan? Bila anak cerita bak ni ada seorang ustaz ah. Oh, dia kata ustaz, betul. Satu malam saya buat sup tulang, jadi malam tu penak kita tak basuh dah bekas tu. Malam tu bunyi duk makan keruk-keruk dapur saya kata, "Hai, mana ada lagi tu. Uh, kata nasi baik cukup tulang kalau tidak sekali dengan awaknya makan dia. Kata lah, kita jangan duduk main benda-benda yang -benda alam ghaib macam ni. Alam benda ghaib, alamul jin ni panggil alam ghaib. Nama dia pun jin. Mana alam yang tidak nampak. Ni kitab dia tuan-tuan. Ha, alamul jin makna alam yang kita tak nampak. Eh? Jangan nak buat macam benda nampak. Benda tak nampak, jangan buat benda nampak. Ha, alamul jin. Baiklah, muslimin dan muslimat. Nabi kata apa? Lepas daripada ceramah tadi, Nabi SAW beritahu, kalau ada makanan tulang itu makan. Jadi saya pun bergurau, kita kata patutlah kita ni banyak ikut ikut gaya jin. Bila ada ceramah perdana ke apa benda, pengurusi masjid tulis dalam poster lagi makan disediakan kita kata lebih rajin juga buat kita ni masya-Allah tabarakallah baik para jemaah sekalian libada mereka berkerumun ada juga yang mengatakan uh, yang yang duduk liko Nabi sallallahu alaihi wasallam itu siapa dia puak-puak kafir bila Nabi pergi solat dekat Kaabah ni Kapi ni mari ikut, mari duduk liko Nabi dan buat macam-macam. Dia bersiu, bertempik. Yang pentingnya dia nak ngenakkan Nabi SAW. Kita mengatakan dia boleh jadi dua-dua lah. Wallahu'alam. Ayat 20. Qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Akbar. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sesungguhnya aku hanyalah beribadat kepada Tuhanku semata-mata dan aku tidak mempersekutukan dengan sesiapa pun. Nah, jadi Allah suruh Nabi kita istihar. i'lan at-tawhid iaitu kita tidak ada kompromi dalam ba'akidah, tidak ada. Sebagai dalam ayat jelas, iaitulah ayat surah Al-Kafirun. Kan? Al-Kafirun ini kapir mari nak berunding. Nabi kata, lakum dinukum waliyadin, tak sedut berunding. Dalam bak akidah tidak ada perundingan. Jangan jadi liberal di sini. Setengah orang ini nak liberal. Bila ceramah di power kapi, oh, agama toleransi, Agama gini, kita semua sama. La, dalam kaedah bahasa Arab dipanggil wahdatul adyan, atau dipanggil pluralism, tak boleh. Dengan dengan dalam masalah akidah. Maka Allah suruh Nabi kata lagi, Aku apa ni adu'un Rabbi, la usyriku. Aku berdakwah, doa pada Tuhan aku, tidak ada syirik. Kemudian ayat 21. Kul inni la amliku lakum dharar wa la Katakanlah lagi sesungguhnya aku tidak berkuasa mendatangkan sebarang mudarat dan juga dan tidak juga berkuasa mendatangkan sebarang, sebarang kebaikan bagi kamu. Mana Allah Taala perintahkan Nabi cakap aku tidak memiliki mudarak dan tidak memiliki juga manfaat. Maka ayat ini mengajar kepada kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala minta supaya Nabi mengatakan bukan kuasa aku mudarak dengan manfaat itu tidak. Kuasa aku nya wa ma'alaika illa al menyampaikan kepada manusia apa yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla bahkan kalau kita nak tengok dari sudut dakwahnya dia dakwah nabi lah paling lembut paling paling berhikmah paling paling ni tapi Allah nak tunjuk bahawa kuasa itu duduk di bawah kuasa Allah orang yang paling rapat yang membela nabi daripada awal yang menjaga nabi daripada kecil Abu Talib juga tidak Islam. Anak kata apa? Dalam surah Nuh ia menentang dakwah dia siapa isteri dia imra'atul lutin wa mur'atanuh isteri lut dengan isteri nabi nuh termasuklah anak dia seorang ada sebahagian ulama tafsir kata nama dia kan'an tak mau naik bahtera nak kata apa ha mana kita tidak ada mana kalau kita nak kata sama juga dengan kita pendakwah kita ustaz kita tuan guru tak semesti kita tuan guru anak kita tuan guru ada seorang kibar ulama, ulama besar. Saya baca dalam sejarah ni. Anak dia laki-laki seorang pun tak jadi tok Ada yang jadi polis, ada yang yang penting tidak boleh pegang kitab macam bapak dia. Cuma Allah Taala rezeki dia ada anak perempuan. Alhamdulillah dia pilih murid dia yang paling baik, yang warak, yang cerdik itu dah dijadikan menantu, maka ilmu dia tu tak tersebar melalui anak laki-laki dia, tersebar melalui menantu dengan cucu dia. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Demikianlah kuasa Allah. Maka, bila Nabi SAW diistiharkan oleh Allah Taala, La amliku, aku tak miliki mudarak, tak miliki ni. Maka, ini uh, menceritakan kepada kita bahawa kita jangan gulu. Sebagai Nabi kata, La tatruni. Jangan kamu melampau kepada aku sebagaimana puak-puak Nasara melampau kepada Isa bin Maryam. Sehingga sampai mereka, mereka tabalkan dia menjadi anak Tuhan. Kan? kita dengan Nabi, kita nak syafaat ah Nabi, kita ikut sunnah Nabi, salallahu alaihi wa tapi jangan lebih-lebih do'a Nabi, lebih pada reja' Anta mali alu zubhiya, aku minta berlindung dengan dia lah, minta apa ni, uh, pemilik dunia akhirat, kita kata tak. Jangan lebih-lebih. Ayat -lebih. Ayat 22. Qul inni lan yujirani min Allahih ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Katakanlah lagi Sesungguhnya aku tidak sekali-kali akan dapat diberi perlindungan oleh sesiapa pun dari azab Allah jika aku menderhaka kepadanya dan aku tidak sekali-kali akan mendapat tempat perlindungan selain daripada Allah. Ha jadi kita ni kita dengan Allah azza wajalla ialah kita minta perlindungan dengan Allah jangan minta perlindungan dengan jin. Ayat ini masih lagi kita duduk cakap tentang jin, maka jangan cari uh, dia panggil multahada aimal Tidak ada tempat kita minta perlindungan kita nak mencari perlindungan lain daripada kita minta berlindung dengan Allah Azza wa Jalla dalam perkara-perkara di luar kemampuan. kalau kita nak buat rumah nak berlindung daripada panas, daripada hujan itu dipanggil biasa. Cuma di luar benda luar biasa. Seperti minta doa, minta apa ni istighasa. Maka kita minta hanya dengan Allah Azza wa Jalla, jangan duk minta dengan uh, tuk tutuk ni jangan minta. Hmm. Ayat yang ke 23. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا كتى النبي صلى الله عليه وسلم إلا بلاغا من الله aku diberi kuasa hanya menyampaikan wahyu dari Allah itu khijo nabi wa ma illa al balagh illa balagh min allahi wa risali kan banyak kali nabi juga perintahkan para sahabat balir anni walau aya sampaikan kepada aku walaupun satu ayat hmm. maka khijo aku nya diberi kuasa menyampaikan wahyu menyampaikan wahyu. Apa yang disampaikan oleh Allah Ta'ala. Dan sesiapa yang Menderhaka, Wah, tengok. Siapa dia tak ikut. Ajaran aku bawa ni. Siapa dia tak dengar kata. Siapa dia lawan juga. Wah. Dan engkarkan bawaan Rasulnya. Sallallahu alaihi wasallam. Maka sesungguhnya disediakan baginya neraka jahannam. Kekalah mereka di dalamnya selama-lamanya. Neraka jahannam lah dia. Hatta iza ra'au ma yu'adun Fasaya'lamuna fasaya, fasaya man ad'afu nasiran wa aqallu adada Golongan yang kufur engkar itu tetap memandang engkau lemah dan kurang penyokong wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tengok tak ramai Orang duduk sokong Nabi pula, orang lemah-lemah. Bilal, Suhaib. Kan? Dia kata, orang ikut dia pula orang yang hmm, lembek-lembek, tak kuat. Akal lu'adada, bilangan pula sedikit. Gitulah dakwah para ambiak. Tak ramai. Bilangannya sikit. Kata tu, ramai ulama-ulama salah kata, La tartaru bikas ratis salikin. Mu jangan terpedaya dengan ramainya orang. Pengikut ni. Sebab bukan semestinya yang betul itu duduk di situ. Yang betulnya kita kena ikut apa yang benar. Daripada Allah Ta'ala dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamu sikit. Ha. Kurang pengikut. Fasaya'lamuna man awda'afu nasiran wa aqallu adadah. Sehingga apabila mereka melihat azab yang dijanjikan kepada mereka, maka pada saat itu mereka akan mengetahui siapakah orangnya yang lemah penolong-penolongnya dan sedikit jumlah bilangannya Tuhan kata biarlah atas dunia biarnya eh sombong tapi kalau dia mati dia tahu ha, dia tahu siapa dia yang lemah siapa yang tak ramai pengikut akal lu adada nak kata apa tak ada lagi orang menolong bahkan bukan kata tak ada lagi ya firru adik-beradik bini suami isteri habis pakat lagi bakal aku bila pada hari kiamat Ayat 25. Qul in adri aqribum ma tu'adud. Am yaj'alu lahu rabbi amada. Allah. Kalau ditanya, bila ke azab itu? Biasa kapi ni mari jumpa Nabi, dia cabar. Kan? Uh, dalam surah yang lepas kita dah bincang tentang Sa'ala Sa'ilum. Bi'azabin waqih. Bila azab? Janji lama tak mari-mari pun. Ha. Kan? Uh, bila orang yang tanya azab, maka katakanlah. Allah ajar pada Nabi kita suruh kata, In adri. In adri. Aku tak tahu. Aku tidak mengetahui. Sama ada azab yang dijanjikan kepada kamu itu sudah dekat, atau Tuhanku menentukan bagi kedatangannya satu tempoh yang lanjut kata di para ulama tadabbur dikatakan hazam ta'limillah linabihisallallahu alaihi wasallam ay yulina lahu annahu la yadri Allah taala ajar nabi supaya kata aku tak tahu sepatutnya nabi ni tak boleh kata tak tahu kan dia nabi Allah ajar kepada nabi surah kata la adri aku tak tahu jadi kita hari ni pula Pandai-pandai pula nak tahu. Umur dunia ni sekian-sekian. Dijangkau kiamat pada tahun sekian. Kita kata jangan mendahului ke. Allah Ta'ala ajar ke Nabi suruh kata. Apa ni. In adri. Kalau aku tahu. Aku pun tak tahu juga. Allah ajar supaya kita pun banyak juga jawab. Baru ni. Dalam siri yang lepas. Jin kata tak. La nadri asyarun uri dan miyam. Jin. Ha, Berapa dah kita kena dicabar oleh jin. Tanda tuan-tuan. Ini cabaran yang keberapa. Challenge yang keberapa ni. Eh, tak ada jin waktu nak belajar mari duduk dekat libada. Kita duduk jauh paling jauh sekali ada masjid. Bawah kau setengah tak masuk masjid duduk luar. Dia kata speka luar lebih terang. Masya-Allah. Eh kata kalau tak terang speka, mau mari duduk dekat ustaz ni. Saya yang kalau duduk meja gini, kalau ada orang mari duduk belah ni saya bagi. Sebab speka tak jelas. Mari duduk ni, tak ada mari. Duduk luar ni sambil-sambil duduk buah. Ulah isu-isu semasa dah. Huh, ha, nak kata apa? Allahu Akbar. Maka kita belajarlah setiap pendakwa, setiap imam belajar. Jangan malu nak kata, La Adri, aku tak tahu. berdalam perkara yang kita tak tahu, jangan malu. Masya Allah, tabarakallah. Karena itulah kata di para ulama, itu tanda kata-kata ni. Mantaraka La Adri usibat maqatiluhu. Siapa dia tak berani nak mengaku, La Adri, aku tak tahu dalam masalah dia tak tahu. Maka orang itu telah terkena panah di tempat yang boleh membunuh dia. Nak jawablah lah ke buat apa? Allahu Akbar. Ayat yang ke-26 Alimul ghaibi fala tuzhiru ma'af. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaib. Tuhanlah saja yang Maha mengetahui bila ke kiamat, dekat ke lambat, cepat ke bangat, bila tarikh ilmu indallah. فَلَا يُظْهِرُ عَلَىٰ غَيْبِهِ أَحَدًا Ha? Allah Ta'ala mengetahui segala yang gaib, Maka ia tidak memberitahu perkara gaib Yang diketahuinya itu kepada sesiapa pun ha. Bukan semua orang tahu Kecuali Illa manir tada min rasulin Fa innahu yasluku min bayni Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Mana pada asalnya, tak ada siapa tahu bila benda gaib, tak ada siapa tahu benda berlaku. Allah kata sini, Illa man irtada min rasul. Melainkan kepada mana-mana rasul yang diradainya untuk mengetahui sebahagian dari perkara gaib yang berkaitan dengan tugasnya. Apabila Tuhan hendak melakukan dia demikian. Mana contohnya dalam bab kiamat. Nabi SAW kata aku tak tahu. Malaikat Jibril pun kata tak tahu mal masulu anha bi'alama min asail bukanlah orang yang ditanya lebih pandai daripada orang yang bertanya. Malaikat mari tanya, Nabi kata tak kena tanya, pun tak tahu juga. Ha. Ah. Maka uh, dalam ayat ini Allah suruh kita cakaplah tak tahu kecuali dalam perkara-perkara yang Allah Ta'ala reda seperti tugas-tugas malaikat. Contohnya, pada malam Lailatul Qadar, Allah dah beri kepada malaikat fail untuk seorang itu hidup setahun depan. Bajet setahun. Dia tahu dah. Pada tahun ni orang ni akan dapat anak, orang ni dapat isteri, orang ni dapat cucu, orang ni dapat harta, orang ni dapat projek, orang ni mati, orang ni kawik, orang ni macam-macam. Itu dia panggil uh, ilmu ghaib itu mereka tahu bila Allah Taala beritahu. Sama juga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi diberi wahyu oleh Allah Taala tentang tanda-tanda kiamat akan berlaku sekian-sekian. Nabi cerita di zaman 1400 tahun dulu zaman unta kata orang. Tapi benda yang dia cerita future. Benda masa depan. Benda yang berkait dengan sains dan teknologi itu melalui wahyu daripada Allah Azza wa Jalla dan Nabi juga SAW telah menceritakan tentang cerita umat dulu. Cerita apa yang berlaku pada akhirat esok. Cerita dalam kubur. Cerita di di dalam apa ni di akhirat. Mizan, timbangan, syurga, neraka. Itu semua melalui wahyu. Illa manirtada min rasulin. Kecuali orang-orang yang diradik oleh Allah Ta'ala. Untuk menjalankan tugas mereka. Fa'innahu yasudukum min bayni yadehi. Wa min khalfi rasada maka sungguhnya ia mengadakan di hadapan dan di belakang rasul-rasul itu malaikat-malaikat yang menjaga dan mengawasnya sehingga perkara ghaib itu selamat sampai kepada yang berkenaan. Jadi Allah Taala bagi tahu dia jaga. Pengawal-pengawal ada di keliling kita sehingga mereka dapat menyampaikan yang perkara yang nak disampaikan kepada makhluk-makhluk Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah itu tugas. Kemudian jadi bila tak tahu benda ghaib ayat ini surah ini dalam suratul jin ada kaitan dengan jin yang dok berdakwa tahu benda ghaib dia dapat maklumat khabaris sama' daripada langit dia mengintai-intai kita kata jangan percaya jangan bagi kali nujum jangan gi ketok kesair jangan bagi kepada bomoh perdana maharaja bomoh itu karut belaka tu mari kauwi ambil teropong pula itan nak atakawi mari kabar terbahilap belapa ni pakat trawu pakat teropo ini semua ni benda-benda khurafat karut pihak berkuasa boleh ambil tindakan kepada orang macam ni sebab menjatuhkan uh, image agama dengan perkara-perkara yang dibuat. Baiklah para jemaah sekalian, ayat yang terakhir dalam suratul jin, liya'laman qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kull shay'in adada. Allah mengadakan malaikat-malaikat itu supaya ia mengetahui bahawa sesungguhnya dengan jagaan mereka rasul-rasul itu telah menyampaikan perutusan-perutusan Tuhan mereka dengan sempurna padahal ia memang mengetahui dengan meliputi akan segala keadaan yang ada pada mereka serta Allah mengetahui dengan tiada sesuatu satu persatu. Jadi Tuhan tahu belaka ilmu dia yuhiyatu bihi ilma tapi dia nak suruh manusia tu makhluk tahu. Kan dalam dalam hadis uh, ketika Nabi SAW menangis. Nabi baca doa Nabi Ibrahim. Nabi baca doa Sayyidina Isa AS. Nabi pun doa. Ya Allahumma ya Rabbi ummati. Ya Allah umat. Apa baka? Nabi menangis. Siapa nak jaga umat aku? Allah hantar Jibril mari. Hei Jibril, pergi tanya dia. Wa Wama yubuki pergi tanya. Kenapa dia menangis? Allah Ta'ala tahu dah. Soalan di sini bukan nak tahu. Nak suruh makhluk lah yang tahu. Supaya malaikat-malaikat tahu. Dan Alhamdulillah, dengan adanya hadis ini, kita juga tahu betapa rahmatnya Nabi, betapa sayangnya baginda SAW kepada umatnya, sampai mereka bila sebut ummati, dia menangis. Ha, nah, cuma ingatlah versi ummati itu banyak. Ada versi syiah, ia mengatakan Nabi kita umat ini ketika dia pangkuan Fatimah, waktu Nabi nak wafak, kita kata Ibnu Hajar al-Asqala -Al ni mengatakan itu versi syiah. Sebab nak menjauhkan daripada Aisyah, sedangkan Nabi kita mati di atas pangkuan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an abiha wa an sahabah. Itu cerita lain. Bagi para jemaah sekalian, Alhamdulillah, Allah Ta'ala maha mengetahui segala-galanya, dan Allah Ta'ala tutup ayat ini dengan pengetahuan dia wah haati maledey muasa kullasyai'a ada jangan lagi percaya ke jin jangan percaya ke bomoh jangan hidup percaya ke tukar tilik marilah kita kembali kepada Allah <tuk azza <tukar> wajalla alhamdulillah allazi min ni'mati tatimmus salihat insyaallah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam sidi akan datang surah al-muzammil surah al-muzammil insyaallah kita akan sambung pada pagi besok Subhanakallah alhamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.